Baik, di ruang ini kami berikan fokus nasional satu hari ini, pentaksiran berasaskan sekolah. PBS adalah satu kaedah untuk mentaksir kebolehan pelajar selain daripada peperiksaan awam yang telah dilaksanakan sejak tahun 2011. Amerika Syarikat, England, Hong Kong, Finland dan juga Kanada merupakan antara negara yang mempraktikkan PBS dalam sistem pendidikan negara dan pelaksanaan PBS di negara kita telah pun bermula sejak tahun 2011. Sistem PBS untuk makluman anda semua ia terbahagi kepada beberapa bahagian dan antaranya pentaksiran aktiviti jasmani, sukan dan kokurikulum, pentaksiran psikometrik, pentaksiran pusat dan juga pentaksiran sekolah. Jadi perlu untuk kita mendapatkan penjelasan lebih lanjut mengenai sistem yang ada ini dan lantaran itu dua tetamu yang kami jemput hari ini saya perkenalkan di sebelah kiri saya adalah Tuan Abdul Rahim Osman, Ketua Sektor Kaunseling Disiplin dan Disiplin Bahagian Pengurusan Sekolah Harian KPM. Assalamualaikum Tuan. Assalamualaikum. Dan juga di sebelah beliau merupakan Puan Hajah Noliza Mohd Nur yang merupakan Ketua Penolong Pengarah Lembaga Perperiksaan KPM. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Baik, terima kasih di atas kesudian bersama kami. Kita perlu mendapatkan penjelasan mengenai apa agaknya respon dan juga perjalanan kepada PBS setakat ini. Namun perlu juga untuk kita nak maklumkan kepada umum penonton kita hari ini mengenai Sistem ini apa yang boleh kita fahami? Saya Noriza, Silakan. Terima kasih, Syam. Baik, bila kita bercakap tentang PBS ni, ia uh -huh. ialah pentaksiran berasaskan sekolah. So, kita telah membuat banyak kajian uh -huh. iaitu dalam transformasi pendidikan kita, ia uh -huh. ialah transformasi daripada peperiksaan, sistem peperiksaan uh -huh. yang bertumpu pada peperiksaan uh -huh. kepada sistem pentaksiran kebangsaan. Uh -huh. Maksudnya kalau dulu bila kita sebut sistem peperiksaan tu orang akan fikir peperiksaan dengan grade. Dia dapat yeah. 8A, yeah. Dia dapat 9A, mm -hmm. dapat 10A. Mm -hmm. Tetapi untuk pentaksiran kebangsaan, mm -hmm. kita melihat secara keseluruhan, secara holistik. Mm -hmm. Okay, maknanya bukan hanya kepada akademik, yeah. mm -hmm. tetapi yang bukan akademik, elemen ah. yang kita tidak nampak. Yeah. So untuk itu, maka Kementerian Pendidikan memulakan pengoperasian PBS uh -huh. pada murid-murid pada sekolah rendah bermula tahun 2011 uh -huh. dan juga pada sekolah menengah bermula pada 2012. Uh -huh. Okey, jadi uh, kita boleh lihat ada penambahan di situ. Artinya pelajar tidak hanya tertumpu kepada akademik semata-mata. Kalau mungkin uh, situasi itu adalah di peringkat IPTA, IPTS, uh, kali ini yang di aplikasikan di peringkat aplikasi sekolah. Baik, dari segi kebaikan sistem ini, uh, adakah Puan juga yang akan menggembirakan? Sebabnya kita perlu tahu, uh, di sebalik satu penambahbaikan untuk satu-satu sistem pendidikan, sebab pendidikan merupakan satu uh, sistem yang sangat penting, aset utama negara kita. Uh, di mana kita melihat hala tuju kebaikan kepada pelaksanaan PBS ini? Okey, dalam PBS kita bercakap tentang eh uh, pentaksiran yang holistik. Hmm. Mm, mm. Bila kita sebut holistik ialah berkaitan dengan kognitif. Hmm. Mm, mm. Apa yang ada di pemikiran kita. Uh, uh. Kita juga bercakap tentang efektif. Hmm. Mm. Perasaan kita, Betul? rasa kita mm, mm. dan kita bercakap tentang psikomotor kita. Hmm. Mm. Pergerakan kita jasmani. Mm, mm. So mm. dalam PBS dia ialah satu pentaksiran yang sangat holistik mm, mm. yang melihat kepada kognitif sebab yeah. ada orang yang memang bijak akademiknya. Mm, mm, mm. okay? ada orang dia tidak hmm. ada keupayaan akademik tetapi hmm. dia punya ada kemahiran berkaitan dengan perasaan dia. Yeah. Contoh macam karyawan, hmm. dia bermain dengan perasaan. Hmm. Begitu juga orang, ada juga yang tak ada keupayaan dari segi hmm. kognitif, dari segi hmm. perasaan, dia ada keupayaan dari segi fizikal dia. Yeah. Itu yang jadi mencari ramli, hmm. mencari pemain bola sepak. <laughs> so itu sebenarnya manifestasi dalam pentaksiran PBS. Hmm. So bila saya sebut yang tadi itu, maknanya hmm. pentaksiran ini ...bukan mm -mm. hanya melihat pada akademik. Mm -mm. Kalau dia tidak boleh akademik, kita lihat di mana pintu-pintu masuk... ...yang yeah. dia boleh mengekspresikan diri dia mm -mm. mengikut mm -mm. kebolehan... ...minat mm. yang dia ada. Jadi dia pun tak terperangkap dan yes. dia pun tak istilahnya terseksa. Lah. Yeah. Okay. <laughs> Kalau dia terseksa itu, akhirnya dia pun tak tahu nak pergi ke mana... ...dan dia tak tahu apa hal tuju yang jelas di situ. Jadi yes. okay. so, saya nak tambah sikit. Boleh. Jadi di dalam PBS, kita... Mm -mm ada empat ada dua bidang utamalah mm -hmm. kita sebut bidang akademik mm -hmm. dan bidang bukan akademik yeah. so bidang akademik itu itulah yang merupakan pentaksiran sekolah dan mm -hmm. juga peperiksaan pusat mm -hmm. yang bukan akademik ialah yang psikometrik dan mm -hmm. juga pendidikan aktiviti jasmani dan kokurikulum mm -hmm. ah oh, okey jadi yang akan memberi penerangan mengenai elemen yang ada pada pentaksiran psikometrik ini yes. mm -hmm. okey surai boleh saya nak tambah lagi dari segi mm. kaedahnya Hmm. kaedah uh, yang kita lihat pentaksiran ni, ialah kalau psikometrik ni ialah hmm. satu kaedah yang sangat bersistematik, hmm. yang mana dia mengukur dari segi trait uh, psikologinya sama ada dari segi aptitudenya hmm. ataupun dari segi personality ataupun hmm. minat kerjaya hmm. seseorang murid itu hmm. dan ini dapat uh, dilihat dengan jelas apabila uh, psikometrik hmm. dapat mengukur dari segi minat Sikap dan juga hala tuju mm -hmm. ataupun kecenderungan murid-murid itu -murid kemana mm -hmm. hala tuju dia nak pergi dalam masa dia mendapat pendidikan ini mm -hmm. dan juga hala tuju selepas dia mendapat pendidikan mm -hmm. ini mm -hmm. sangat penting bagi mm -hmm. saya untuk semua murid-murid dan juga guru dan juga ibu bapa melihat keseluruhan yeah. apa pendidikan yang kita bagikan pada masa ini boleh dilihat oleh semua orang mm -hmm. oleh semua pihak mm -hmm. termasuklah murid dan ibu bapa dan juga keluarga dan juga guru tadi mm -hmm. ke mana hala tuju murid-murid selepas ini yeah. so dalam keadaan mm -hmm. ini kita lah pentafsiran yang dibuat oleh psikometrik sangat mm -hmm. jelas mm -hmm. membawa murid-murid ke arah itu betul betul jadi elemen-elemen yang terkandung yang boleh kita fahami kalau psikometrik? bawah uh, psikometrik uh, kita akan ukur sejak daripada murid ni di Uh, sekolah rendah lagi. Mm -hmm. Masa dia di tahap uh, pertama di tahun 3 kita dah mengukur dari segi aptitude murid. Mm -hmm. Aptitude kemudian tahun 6 juga kita mengukur dari segi aptitude murid. Mm -hmm. So maksudnya di sekolah rendah kita dah melihat kecenderungan murid, keupayaan murid ni ke mana. Kemudian diikuti pula di sekolah menengah. Mm -hmm. Di sekolah menengah kita ada inventory trait personality. Inventory mm -hmm. trait personality ini dibuat kepada murid-murid tingkatan mm -hmm. 1 dan juga murid-murid tingkatan 4. Mm -hmm. Kemudian disokong pula pula oleh inventory minat kejaya. Mm -hmm. Minat kejaya ni kena nak tahu ke mana hala tuju murid-murid selepas ini mm -hmm. ataupun semasa dia belajar ni ke mana aliran yang sesuai. Mm -hmm. Ini kita ukur sejak murid tadi masuk sekolah menengah mm -hmm. tingkatan 1, kemudian kita sokong dengan tingkatan 3 mm -hmm. dan akhirnya sebelum murid-murid ini keluar tingkatan 5, kita mm -hmm. akan ukur sekali lagi inventory minat kejaya dia. Mm -hmm. So jangan sangat jelaslah pada kita bahawa uh, maklumat yang didapat kepada murid-murid kita ini mm. sangat luas mm. untuk mm. diri dia aa, dan dia dapat menilai siapa diri dia pada masa ini dan juga hala tuju juga pada masa yang akan datang. Kita itu melihat uh, pelaksanaannya pada tahun 2011. Yes. Uh, artinya sekarang ini lebih kurang dalam 4-5 tahunlah ada segi pelaksanaan. Apakah uh, terlalu awal untuk kita melihat keberkesanannya ataupun boleh kita lihat dah, kita dah nampak dah keberkesanan PBS ini? Kalau dari hmm. segi psikometrik hmm. sebab kita psikometrik ni kita mengukur kepada semua murid okay. mengikut uh, tingkatan ataupun tahap umur tadi. Hmm. Kalau saya melihat kepada 2015 kita hmm. pelaksanaannya. Hmm. Kita jelas dalam kita melaksanakan inventory minat kejaya hmm. kita boleh uh, lihat murid hmm. ni cenderung dalam bidang mana? Hmm. Realistik ke? Investigatif ke? Hmm. Dia ada enam trait yang dilihat dan hmm. kita melihat kepada trait yang di bawah kerjaya, kita lihat mm. trade Holland mm -hmm. dan ini dilaksanakan oleh guru-guru kaunseling, mm. uh, guru bimbingan dan kaunseling di sekolah yang mm. mengenal pasti melalui murid-murid mm. ini -murid dan enam trade tadi mm -hmm. dapat dilihat oleh semua murid-murid kalau dikaitan tiga itu semua murid tahu yeah. ke mana dia punya hala tujuannya dan di mana ke uh, mm. keutamaan trait personality kepada seseorang itu kita sangat kita, bagus. Kalau kita lihat di sini ada dia sendiri dah mengenali potensi diri dia. Sebab ialah kita sebab nak membentuk mereka ini ah uh, mereka memerlukan satu panduan yang betul-betul jitu -betul yang betul-betul mereka tahu ke mana mereka nak pergi. Ah uh, persoalan saya sekarang ini juga dalam tempoh pelaksanaan itu adakah pelajar-pelajar ini dilihat oleh pihak PKM uh, KPM sebagai mereka sudah bersedia ataupun bagaimana? Baik, uh, saya saya tertarik dengan apa hmm. Cik Rahim sebut tadi. Hmm. Uh, kita bercakap tentang potensi minat dan kebolehan yeah. pada murid itu sendiri. Mm. Hmm. Baik, murid-murid uh, ni potensi dia berbeza-beza dan unik. Okey. So di dalam kelas dalam PDP sebenarnya pembelajaran pembelajaran kelasus tidak berubah. Mm hmm. Okey, tetapi kita kena memberi kemahiran, kita kena bagi pengetahuan kepada murid untuk mm -hmm. dia gunakan kemahiran yang asas tu mm -hmm. diaplikasikan dengan kehidupan harian mereka. Mm -hmm. Okey, saya ambil contoh. Kalau kita bercakap di dalam kelas murid belajar. Mm hmm. Kalau belajar di ala di apa kita sebut Uh, ke apa? m hmm, pembelajaran alaf 21. Mm. Murid tidak lagi hanya belajar berdasarkan apa cikgu cakap. Mm -hmm. Dia kena mencari, mencari ilmu tu. Ada mm -hmm. banyak cara untuk dia mengakses. Murid-murid mm -hmm. kita, kalau kita kata dari segi IT savvy, dia lebih mm -hmm. hebat daripada kita. Mm -hmm. So sekarang ni kita fokus pada murid supaya murid mm -hmm. bercakap ke hadapan. Yes. Guru adalah adalah sebagai hanya fasilitator. Kita mm -hmm. bawa murid kita ke, ke depan. Yeah. Sebab murid yang kehadapan ni kemahiran dia, pengetahuan dia, nilai mm. dia berbeza-beza. Mm -hmm. Dan murid kita sentiasa bersedia. Yeah. Saya juga rasa kita patut beri penghargaan dan mm -hmm. pengiktirafan pada guru-guru kerana mm -hmm. mereka menggunakan banyak kaedah di dalam mm. kelas untuk memberi ilmu pada murid. Saya ambil mm -hmm. satu contoh okay. pengalaman saya. Mm -hmm. Masa saya berjalan di... Uh, di satu tempat yang yang famous eh di uh -huh. Kampung Kuantan. Uh -huh. Ya di situ masa saya berjalan tu saya singgah di kedai berjumpa dengan seorang murid yang uh -huh. parent dia berniaga. Uh -huh. Okey. Murid tahun 6. Uh -huh. saya tanya dia, tempat ni famous dengan apa?" Ah uh -huh. adik dia kata, "Ah mak cik datang sini dia kata kita ada klip-klip. So, saya tanya, klip klip tu apa mak mm. tak tahu ke sebab soalan-soalan <laughs> macam ni ialah soalan pentaksiran sebenarnya yeah, yeah. dan pentaksiran ni dia tidak berlaku dalam kelas mm -hmm. dia mm -hmm. boleh berlaku inform secara formal tak formal mm -hmm. kan dia boleh berlaku di luar kelas mm -hmm. bila murid ni boleh bercakap mak tak tahu ke mana mm -hmm. dia ada ilmu yeah. ilmu dia tu basic ialah tentang serangga mm -hmm. tetapi dia kaitkan dengan persekeliling mm -hmm. dia ada kelip-kelip. Kerana pada ekor itu dia tak ada cahaya, ada kesan tindak balas kimia. Wah, saya kata hebat murid ni. Saya tanya dia lagi, "Kenapa kelip-kelip tu berkelip?" "Oh, ada sebab, pak dia kata. Terus nak kaitkan ni, ilmu yang dia ada basic di sekolah tu, dia kaitkan ke depan dulu sebab dia nak mengawan. Oh, inilah yang nak kita lahirkan dan saya lihat kalau anak di kampung Kuantan tu boleh bercakap tentang apa yang berada di kampung dia. Dia ada ilmu yang mana dikaitkan dengan kehidupan mm -mm. harian. Itu mm -mm. yang kita kata kemahiran berfikir aras tinggi itu. Betul. Dia kaitkan situasi semasa dengan situasi yang ada di sekeliling dia. Mm -mm. Dia mengaitkan dengan alam. Mm. okay? Yang kita mahukan adalah keberanian mereka untuk tonjol dan memberi idea di hadapan. Ya rata-rata yeah. kalau sebelum ini ia mungkin agak tidak dilaksanakan, um, berarti dalam satu kelas, cikgu oh. hanya bercakap, pelajar hanya mendengar. Yeah. Uh, yeah. Yeah? Yeah. Jadi yeah. mungkin saya boleh faham daripada yang Puan Hajar tadi. Artinya disebut, ah. Sambung tadi, boleh, apa yang disebut, yang kan tadi oleh Puan mm. Noriza, mm. ini yang dilihat dalam psychometry, mm. ventri trait personality. Mm. Mm. So, bila murid tadi uh, mendapatkan uh, instrumen melalui trait personality, jadi mm. mm. so, dia akan tahu di mana dia punya... Uh, Kepimpinan diri mm -hmm. dia, mm -hmm. kecenderungan diri dia, mm -hmm. tahap sosial dia, mm -hmm. sejauh mana dia punya, intelektual dia. Mm -hmm. So ada 16 trait lebih kurang yang kita lihat dalam mm -hmm. trait personality ini. So trait-trait ini banyak membantu guru-guru kita sebenarnya, terutamanya mm -hmm. guru kaunseling. Kemudian membantu guru-guru dalam kelas mm -hmm. untuk melihat potensi mm -hmm. murid dan kelebihannya kalau kita lihat dari segi inventory trade yang kita buat ni mak bapak mm. sendiri pun ibu bapa dekat rumah mm. juga boleh melihat kecenderungan mm. anak-anaknya melalui mm. pentafsiran yang kita buat mm. so dia bukan kalau dulu kita agak terbatas mungkin dia diketahui oleh uh, murid itu saja sendiri mm. tapi pada hari ini inventory mm. ini sudah boleh dilihat oleh semua mm. bukan saja murid itu sendiri guru-guru guru kaunseling -guru, guru khususnya guru-guru dekat sekolah mm. dan juga ibu bapa dekat rumah. so mm -hmm. untuk membantu murid-murid kita pada hari ini mm -hmm. sangat luas mm -hmm. itu sebab saya rasa lah, pada sekolah uh, abad 21 ini mm -hmm. kita melihat perkembangan murid-murid ini sangat terbuka luas yeah. untuk dia melihat menilai dirinya dan juga mengeluarkan dirinya yang sebenar kepada mm -hmm. uh, dunia ...persis itu sangat membantu saya rasa. Uh, satu perkara yang memang kena berubah dan telah pun bermula, perubahan itu. Dan lantaran itu pelbagai pihak harus menyokong penuh. Uh, bukan hanya bergantung kepada keupayaan pelajar untuk menerima perubahan. Tetapi kesediaan tenaga pengajar uh, pelbagai pihak lagi khusus dalam aspek pendidikan itu sendiri... ...perlu juga mempunyai satu sistem yang benar-benar mampu untuk membantu mereka. Sejauh mana benda ini uh, kalau dalam tempoh pelaksanaan setakat ini... Uh, ...sudah kita nampak ada hasilnya di situ. Dan mungkin kalau ada uh, pertambahan di mana? Apa bentuk pertambahan yang perlu ditambah baik? Kalau saya hmm. lihat dari segi psikometrik... Hmm. ...psikometrik ini dilaksanakan awal. Okay. Kita bagi pada guru kaunseling uh, khususnya untuk melaksanakan peringkat awal lagi. Mm. Kita mungkin laksanakan uh, dalam bulan September, Oktober. Mm. Mm. Untuk hasratnya ialah, mm. dia bukan bentuk ujian. Mm. Dia ialah satu pentaksiran mm. yang instrumen boleh dilihat mm. dan boleh dinilai. Itu sebabnya kita tengok pada tahun 2015 kita dan juga 2014 bila kita laksanakan cukup jelas di sekolah itu, sekolah itu akan mengetahui di mana tahap aa... Uh, mm pencapaian murid-murid dari segi inventory ini, inventory mm -hmm. minat kejaya. Contohnya mm -hmm. lah saya ambil majoriti ditunjukkan di situ sebahagian besar murid cenderung kepada sosial mm -hmm. so maksudnya dari segi sosialnya sangat tinggi mm -hmm. masyarakat khususnya di sekolah-sekolah kita khususnya mm -hmm. kepada murid-murid kita mm -hmm. so fokus kita ialah dasar kita 60 40 ke arah sains mm -hmm. so yeah. di sini bagaimana sekolah guru-guru uh, contohnya ibu bapa uh -huh. Uh -huh. boleh membentuk murid-murid tadi uh -huh. minat dan juga uh, hala tujuannya ke arah sains uh -huh. contohnya bagaimana kita nak jadikan warga kita yang mendapat Uh, pendidikan ke arah 60-40 dasar mm -hmm. pendidikan yang kita nak mm -hmm. dan capaian kita pada masa ini kita lihat sebahagian besar murid kita mm -hmm. cenderung kepada sosial. So yeah. ini sangat membantu. Yeah. So 2015 2014 kita boleh jadikan itu sebagai landasan kita untuk mm -hmm. menentukan hala tuju murid kita sebagai hala tuju murid mm -hmm. dan satu lagi ialah hala tuju pendidikan kita sendiri. Ini sangat membantu. Betul, saya betul, rasa. Betul, betul. Okay, Puan Haji sendiri melihat bagaimana agaknya a um, a um, ke mana hala tuju Ataupun bagaimana agaknya kita melihat uh, supaya benda ini boleh dimanfaatkan sebaik mungkin uh, untuk tahun ini dan juga tahun-tahun yang akan datang. Sebabnya uh, kalau dah dengar cerita daripada Tuan dan juga Puan aja tadi, dah cantik dah tu, dah molek dah dia punya uh, KPI dia, pelaksanaan dia, responnya. Cuma kita tidak mahu ianya hanya tersekat di tahap satu. Uh, kita mahu ia mungkin pergi ke satu tahap yang lebih baik, Puan aja. Okay. Baik, dari segi... Pentaksiran ya, pentaksiran mm. sekolah dia adalah satu pentaksiran yang berterusan mm. uh, di dalam PDP. Okay, mm. Pentaksiran ini berterusan. Mm. Maknanya dia tidak sampai berhenti di situ. Murid-murid mm. di di mm. dalam kelas di di luar kelas pun di tafsir. Okay, dan mereka ni di dengan pelbagai cara. Mm. Penulisan ada ni dalam pentaksiran sekolah lah. Mm. Uh, penulisan ada lisan ada mm -hmm. kemudian pemerhatian kita mm -hmm. melihat kemajuan murid itu mm -hmm. dalam proses PDP itu sendiri mm -hmm. okey maknanya apabila seorang guru bila dia mengajar dia melihat dia membuat pentaksiran dia dah mm -hmm. boleh bagi feedback kepada murid mm -hmm. dia kata di mana kelemahan di mana kekuatan dia mm -hmm. so guru akan mengubah dari segi PDP pengajaran dia pengajaran dia untuk supaya murid menguasai sesuatu kemahiran mm -hmm. dan murid itu sendiri juga Apabila hmm. berlaku pentaksiran dalam kelas, boleh dia, diberi feedback oleh guru, dia dapat memahami diri dia lebih. Di mana titik-titik untuk dia bergerak dan berubah. Yeah. Begitu juga saya lihat, bila kita ada uh, pentaksiran di sekolah juga, maklumat-makluman yang diisi dalam per, uh, melayu perekodan uh, murid ini, yeah. dia boleh diakses oleh ibu bapa, kita hmm. panggil ibu bapa hmm. untuk datang okay. untuk melihat di mana. ...perkembangan murid dan mm -hmm. pencapaian murid. Mm -hmm. Itu yang berlaku di sekolah semasa PDP. Yeah. Kalau dilihat dari segi pentaksiran uh, pusat pula, PT3... ...dia mm -hmm. ialah di hujung, mm -hmm. dia ialah sematif. Dia ialah gabungan daripada tekatan satu, tingkatan dua... Mm -hmm. ...dibuat dalam satu jadual waktu yang mana murid duduk... ...perperiksaan itu, mm -hmm. yeah. okay? uh, duduk pentaksiran itu. Jadi gabungan pentaksiran sekolah dengan PT3 ini... Dia ...ada korelasi. Mm -hmm. Saya ambil satu contoh. Mm -hmm. Yang kita lihat apabila murid itu... Uh, terampil di dalam PT 3, dia katakan dia dapat A dalam dalam mata pelajaran matematik. Kita kena tengok di dalam pentaksiran sekolah dia, uh -huh. yang dia buat kerja hari-hari itu, -hari uh -huh. di mana dia berada. Uh -huh. Okey, sebab kalian okay. murid ni bila dia demam baik. dia tak boleh nak menjawab dengan baik dalam masa uh, PT3. Tetapi dia ada satu lagi pelaporan mm -hmm. yang kita boleh rujuk. Okay. Iaitu pentak sekolah, mm -hmm. di mana dia punya perkembangan pencapaian dia. So okay. itu akan membantu lagi murid, guru dan juga ibu bapa melalui mm -hmm. sekolah sendiri dia boleh right. merancang untuk membuat pelan pelan aktiviti yang untuk meningkatkan mm -hmm. uh, pencapaian dan juga kemahiran murid itu sendiri. Betul um kalau kita nak melihat dari segi uh dengan izin yang detail ataupun perincangnya saya rasa memang memerlukan masa yang agak panjang. Tetapi kita uh, bertuah sekali apabila dapat mendengar respon daripada Tuan Encik Abdul Rahim uh, merupakan Ketua Sektor Kaunseling dan Disiplin Bahagian Pengurusan Sekolah Harian KPM dan juga Puan Ajah Nurul Wan Nur uh, merupakan Ketua Penolong Pengarah Lembaga Perperiksaan KPM. Uh, sebab sedikit, Kita uh, mereka berdua telah memberikan kita satu informasi yang rata-rata ini mungkin ramai dah mengangguk tanah fahamlah di luar sana uh, dan mereka sedar bahawa khususnya apatah lagi kalau ibu apa yang mendengar hari ini mereka tahu mereka kena... Tu turut serta dah yeah. bersama anak-anak mereka untuk mengenal dengan lebih dekat potensi bukan yeah. hanya faktor fokus pada akademik tetapi potensi anak mereka ke mana. Terima kasih tuan dan terima kasih puan Aja atas kesudahan bersama kami. Baik uh,